PAS akan meneruskan usaha muafakat nasional bersama UMNO selagi belum sampai masanya demi perpaduan dan kestabilan negara. Setiausaha Agung PAS Taqiyuddin Hassan berkata perjumpaan antara pemimpin parti itu dan UMNO sentiasa berlangsung walaupun tiada mesyuarat melibatkan MN. Taqiyuddin berkata demikian ketika diminta mengulas mengenai peluang dan ruang kerjasama antara PAS dan UMNO melalui MN menjelang PRU15. Pada 15 Jun lalu, Timbalan Presiden UMNO Muhammad Hassan berkata tindakan PAS tidak menepati janji dan bersikap konsisten adalah punca kerjasama dalam MN tergelincir kerana parti itu tetap memilih untuk menyertai Perikatan Nasional. Katanya UMNO turut dipersalahkan sehingga dianggap mengkhianati MN, sedangkan PAS menolak kerjasama dengan UMNO dalam pilihan raya Negeri Melaka tahun lalu selepas diminta menggunakan lambang sendiri, bukannya PN. Sementara itu, Taqiyuddin yang juga ahli Parlimen Kota Baru menegaskan PAS sentiasa mengutamakan penyatuan ummah dan perpaduan nasional.